Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Adik-adik sekalian, ingat tidak beberapa hari yang lepas cikgu telah kemukakan upload soalan, iaitu dalam episod yang kelima, item yang ke-21 dalam episod yang kelima ini. Jadi soalan itu, jadi cikgu yakin adik-adik dapat sedikit sebanyak menyelesaikan masalah dalam soalan itu. Jadi kalau kita recall balik, masih ingat soalan itu ialah mengenai seorang saudagar durian. Ya, saudagar durian ni pada mulanya seorang kontraktor besar kelas A, dan akhir-akhir hayatnya dia berkecimpung dalam perdagangan ataupun perniagaan durian, termasuklah musangking jadi ekspor ke Jepun, Korea dan China misalnya. Baik, anehnya ialah durian itu dibeli borong monopoli dengan harga RM100 bagi setiap 100 biji dan dijualkan balik dengan harga RM70 bagi 100 biji durian. Kan satu keanehan berlaku, adik-adik. Pelik keanehan berlaku. Jadi soalannya, bagaimanakah fenomena yang aneh ini boleh berlaku selepas dia berniaga selama 15 tahun akhir sekali menjadi seorang milioner? Bagaimanakah fenomena ini boleh berlaku? Dan kalau lanjut daripada itu, jadi anda boleh beri tentang refleksi dan meta kognitifnya. Mengapa kemudian berlaku macam ni? Jadi boleh tidak anda bagi soalan, bagi jawapan itu? Saya dengar cikgu bagi tahu pun saya rasa macam pelik. Kenapa dia boleh jadi milioner? Ya. Kan dia jual murah daripada harga. Iya, betul. Patutnya dia tak ada dah jadi milioner. Dia patutnya jadi bawah pada tu ataupun dia konsisten sahaja. Iya, betul. Jadi saya pun tak tahu macam mana. Macam mana gerai kan? Boleh terfikir tak macam mana boleh jadi milioner? Bagi saya dah cikgu, dia agak mustahil lah cikgu. 70 Kan? Ya. Jual dia 70, 100. Memang mustahil. Memang mustahil. Tak wujud dalam alam realiti macam ni. Rugi-rugilah. Tapi dia masih menjadi milioner. Itulah. Macam mana dia? Baik, sekarang untuk membuka kebutuhan ini, kita kongsi bersama solusinya. Okay, InsyaAllah dah. Okey, sekarang cikgu nak pergi ke whiteboard untuk menerangkan sedikit tentang fenomena ini, insyaAllah. Okey, adik-adik, sekarang setelah cikgu kemukakan soalan yang aneh tadi, sekarang kita cuba mencari solusi dia, penyelesaian dia, sebab adik-adik buntu menjawab secara tepatnya. Jadi dalam permasalahan ini, saudagar durian ini dia rugi dengan RM100, dia jual RM70. Ber-15 tahun katakanlah dia berniaga, berurusan bisnes ini, akhir kali dia menjadi seorang milioner. Dalam bahasa Melayu dia panggil jutawan, milioner. Jadi disebabkan oleh kita berfikir secara lateral, kita nak tackle masalah ini secara lateral. Kalau literal tak jadi. Lateral ialah saudagar ini sebenarnya pada mulanya ialah seorang bilioner. Seorang bilioner. Jadi tadi milioner, sebenarnya saudagar ni bilioner. Bilioner. Milioner ni maksudnya ialah dia ada duit sebanyak RM1 juta. Tetapi saudagar ini pada asalnya dia bilioner. Bilioner dia ada RM1 itu baru 1 juta. Jadi 1 bilion tambah 3 butir sifar lagi, dia bilioner. Jadi setelah dia berniaga 15 tahun, katakanlah dia rugi 300 juta setahun. Jadi 3 kali 15, 4.5 bilion dia rugi. 4.5 bilion. Jadi setelah berniaga 15 tahun, dia rugi sebanyak 4.5 bilion. Tapi saudagar ini sebenarnya dia bilioner, dia ada duit sebanyak 5 bilion. 5 bilion, dia bilioner ada 5 bilion, 5 sini, 5 bilion. Setelah berniaga 15 tahun, akhirnya dia rugi-rugi, tinggallah duit dia sebanyak 0.5 bilion lagi, iaitu sebanyak 500 juta. Faham tak? 500 juta. Jadi 500 juta tu masih lagi dia tu dikatakan milioner. Kalau dia ada 1 juta, 2 juta pun milioner dah. Ni dia tinggal lagi baki tu 0.5 bilion, 500 juta. Jadi sebab itulah dia jadi milioner tu. Memang dia rugi, tapi dia masih lagi menjadi milioner. Itulah jawapannya. Boleh faham? Okey. Baik, sekarang dari segi refleksinya ialah
Jadi bilioner ni masa muda dulu dia membujur lalu melintang patah. Dia berniaga tu dengan secara yang banyak yang tidak halal, jadi dia menjadi seorang bilioner. Di akhir-akhir tu dia memberi mendapat satu keinsafan refleksi, mana apabila aku bagi makan kepada anak isteri aku buat harta tu, benda tak halal banyak. Jadi dia resort kepada dia berniaga durian supaya dia rugi-rugi, orang lain dapat manfaat juga. Dan dari segi meta kognitifnya, di akhirat nanti dia akan dihumban ke neraka oleh Tuhan kerana dia buat dosa banyak. Jadi sebab itulah dengan doa puak kita belaka supaya dia ni diampunkan dosa oleh Tuhan dan menjadi seorang yang bersyukur pada Allah, yang menyesal segala perbuatan yang dia buat cara yang haram. Jadi itulah ceritanya. Jadi jawapannya begini, saya cikgu ulang balik. Dia seorang bilioner. Bilioner ni dia ada duit 5 bilion, 5,000 juta. Jadi satu dah berniaga 15 tahun, katakanlah rugi 3 juta setahun, 300 juta setahun average. Jadi 15 tahun bagi 4.5 bilion, 4,500 juta. Jadi masih lagi duit dia ada 500 juta lagi. Itulah dia tu dikatakan milioner. Nampak tidak gitu? Kita akan fikir dari segitu. Jawapan dia. Dan perlu diperhatikan di sini adik-adik, bahawa konsep million billionaire ni dari segi USA dengan England lain konsep dia. Bagi USA 1 bilion dia ialah banyak tu, iaitu 9 sifar. Tapi bagi UK, dia konsep dia 1000 kali ganda lebih besar daripada USA lagi, iaitu UK 1 bilion dia 12 sifar. Tu 1 bilion dia. Jadi disebabkan oleh hasil dalam dunia ini tidak sampai kepada peringkat ni, jadi UK ni beransur-ansur berpindah kepada konsep USA juga. Jadi 1 bilion UK yang selama ini 12 sifar sekarang menjadi 9 sifar juga. Jadi beransur-ansur berubah kepada konsep Amerika dan seluruh dunia konsepnya lagi tu, dari segi percukaian, dari segi hasil pendapatan negara, dari segi banking semua. Jadi 1 bilion ialah 9 sifar, bukan 12 sifar. Okey, itulah jawapannya. Terima kasih. Ada apa-apa nak tanya? Faham ke tidak apa dia jadi milioner tadi? Faham? Faham. Faham? Tak terfikir. Tak terfikir, tapi faham. Faham. Tak terfikir tu lateral lah tu. Tidak ada orang boleh fikir lagu tu. Jadi tidak kata jawab, orang lain pun tak boleh fikir juga. Jadi insya-Allah kita belajar ilmu matematik yang sangat hebat, insya-Allah. Terima kasih.